Silakan kepada Aisyah Afiqah binti Muhammad Hafiz. Lepas tu, ini kaki dia. Kita berbelah kiri. Ni pula kaki dia lagi satu. Kanan. Kita berbelah kanan. Tengok. Ya. Lepas tu kita pula ini belah ni tangan. Ni belah kanan. Betul. Ni pula belah kiri. Ting. Ini pula terakhir. Dah siap. Ini dia. La la la. Du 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 du. Ya. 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 Wah. Capa. Dia robot. Dia tak boleh transform. Ding. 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 Ding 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 ding. Dia pula boleh terbang. Macam ni ya. Pakai kaki pula dah. Macam ni. Nampak exhaust je. Lepas tu kita terbangkan. Zing. Bye-bye. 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 Bye. Bye-bye. C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, N, O, P, Q, R, S, T, U, W, X, Y, N, Z, N, O, Y, N, O, Y, A, B, C, D.
Kita pakcik komplek. Itu bukan. Salah. Itu pun pakcik. Bukan pakcik komplek tau. Okey. So, kita nak buat apa hari ni? Ha, saya ada tahu. Sekejap ya. Little si, little si, beradik adik belajar di. Si nyanyi apa? Nyanyi adik ayah. Adik ayah? Mana adik ayah? Adik ayah Abah Hantar. Abah Hantar? Abah Hantar mana? Abah Cica. Ooh, why Ishan not follow? Follow teacher. Teacher? Ha. Okay. Okay. Angkat dilin tu, Afika. Bajet hanya lepas saja. So dia punya spek dia adalah dia tengok apa yang dia bagi. Ni dia bagi kabel. Jangan lupa tekan butang subscribe. Lagi? Dan juga loceng. Bye. Cepat semua bye-bye. Bye-bye. Jumpa lagi.